Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua datang ke channel YouTube Cikgu Rashid. Baiklah hari ini saya akan kongsikan bagaimana caranya kita hendak membuat permohonan kemasukan ke MRSM bagi tingkatan 1 dan 4 tahun 2024. Jadi jom kita tengok. Baiklah, langkah pertama sebiasa kita buka Google. Kita search mara.gov.my kita buka laman web Majlis Amanah Rakyat Mara. Baiklah inilah paparan utama laman web Majlis Amanah Rakyat. Terlihat lihat di sini permohonan secara dalam talian. Dibuka mulai 15 September hingga 20 Oktober 2023. Kemudian bahagian bawah kita lihat permohonan kemasukan ke MRSM bagi tekanan 1 dan 4 tahun 2024. Kemudian kita klik pada butang tekanan 1 dan 4. Kemudian dia akan masuk ke paparan permohonan kemasukan ke MRSM bagi tahun 2024. Kita lihat syarat kemasukan ke tingkatan 1 dan tingkatan 4 tahun 2024. 1. Calon warga negara Malaysia. 2. Ibu dan atau bapa kandung ialah warga negara Malaysia. 3. Calon memohon secara dalam talian atau online. 4. Empat, calon yang tidak menduduki UKKM tidak akan dipertimbangkan untuk pemilihan kemasukan MRSM bagi tahun 2024. Lima, calon sihat tubuh badan dan boleh berdikari. Enam, calon lahir pada 2 Januari 2011 hingga 1 Januari 2012 bagi calon tingkatan 1 2024. Atau calon lahir pada 2 Januari 2008 hingga 1 Januari 2009 bagi calon tingkatan 4 2024. Tujuh, ibu bapa atau penjaga dan penjamin yang bukan disenarai hitam oleh Mara. Lapan, ketuman diberikan kepada pemohon daripada keluarga berpendapatan rendah yang memenuhi syarat-syarat yang ditetapkan. Sembilan, untuk maklumat tambahan, sila rujuk syarat dan pilihan program MRSM serta FAQ yang disediakan di pautan ini. Jadi kita boleh klik di sini untuk melihat syarat dan pilihan program MRSM. Jadi dia akan paparkan syarat dan pilihan program MRSM dalam format PDF. Jadi kita boleh baca semua info yang diberikan. Seterusnya kita boleh klik pada FAQ atau soalan-soalan lazim. Di sini dia akan paparkan soalan-soalan lazim yang ditanya dalam format PDF. Jadi kita boleh baca juga. Seterusnya kita scroll ke bawah lagi. Kita lihat panduan permohonan ke MRSM tingkatan 1 dan tingkatan 4 tahun 2024. Satu, Calon perlu rujuk kepada buku panduan permohonan MRSM sebelum membuat permohonan secara dalam talian. Jadi kita boleh klik pada link buku panduan permohonan MRSM. Jadi dia akan paparkan buku panduan permohonan MRSM dalam format PDF. Di sini diberikan panduan lengkap untuk permohonan ke tingkatan 1 dan tingkatan 4 MRSM tahun 2024. Jadi kita boleh rujuklah sini panduannya. Dua calon telah memahami maklumat yang disediakan dan membuat perakuan apabila selesai merujuk buku panduan permohonan MRSM. Tiga, sebarang kesilapan pengisian maklumat dalam borang permohonan adalah di bawah tanggungjawab masing-masing. Empat, pemohon perlu mengisi keputusan pelaporan petaksiran bilik darjah PBD terkini dan membawa salinan keputusan PBD ketika menghadiri UKKM. Lima, pemohon perlu membuat keputusan pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan co-curriculum atau PAJSK ketika menghadiri UKKM. Terusnya terlihat bahagian perakuan permohonan. Dengan ini saya mengesahkan bahawa saya memahami semua maklumat yang dilampirkan untuk permohonan MRSM tingkatan 1 dan 4 tahun 2024. Jadi jika kita setuju untuk memohon, kita klik pada kotak kecil ini. Kemudian kita klik setuju. Seterusnya kita perlu pilih sama ada kita hendak membuat permohonan kemasukan matak rendah Saimara MRSM tingkatan 1 atau tingkatan 4. Yang sebelah kiri ini ialah tingkatan 1. Yang sebelah kanan ialah tingkatan 4. Jadi saya akan klik pada permohonan tingkatan 1. Okay, kemudian dia akan masuk ke paparan permohonan kemasukan ke MRSM tingkatan 1 tahun 2024. Sila klik daftar pengguna terlebih dahulu untuk mendapatkan kata laluan. Jadi kita klik pada daftar pengguna. Kita akan masuk ke paparan daftar pengguna untuk pengguna kemasukan ke tingkatan 1 MRSM. Di sini dipaparkan tahun pengambilan 2024. Tempoh penggunaan 15.9 2023 hingga 20.10 2023. Seterusnya, kita masukkan nombor kebenaran 12 digit tanpa tanda sengkang. Jadi, kita masukkan nombor kenalan anak kita. Lepas masukkan nombor kenalan, kita klik hantar. Seterusnya, kita perlu lengkapkan semua butiran yang diperlukan. Kita masukkan email. Pastikan kita masukkan email yang aktif. Kemudian, pastikan maklumat sekolah seperti kod sekolah dan nama sekolah adalah betul. Seterusnya, aliran. Kita klik pada aliran sekolah. Contoh saya pilih perdana. Kemudian kita scroll ke bawah. Seterusnya kita perlu masukkan keputusan pentaksiran bilik darjah PBD yang terkini. Jadi kita rujuk PBD yang diberikan oleh pihak sekolah. Kita perlu masukkan PBD bagi subjek matematik, sains dan bahasa Inggeris. Kita klik pada tahap penguasaan. Kemudian kita pilih tahap penguasaan anak kita. Seterusnya, kita klik hantar. Kemudian, dia akan keluar tertingkap pendaftaran berjaya. Dia akan berikan kata laluan. Sila gunakan ID, nombor kenalan dan kata laluan ini untuk permohonan. Maklumat kata laluan juga dihantar ke email. Jadi, kita perlu catat kata laluan ini. Jika kita lupa, kita boleh rujuk email. Kemudian, kita klik ok. Kemudian, akan dipaparkan status pendaftaran berjaya. Kata laluan. Sila gunakan nombor kenalan dan kata laluan ini untuk permohonan Klik di sini untuk log masuk Jadi kita klik pada link klik sini Jadi langkah seterusnya kita perlu log masuk Untuk log masuk kita masukkan nombor kenalan dan juga kata laluan yang diberikan tadi Lepas masukkan nombor kenalan dan kata laluan kita klik log masuk Kemudian kita akan masuk ke paparan maklumat pemohon. Jadi kita perlu lengkapkan semua maklumat yang diperlukan. Kita klik pada kategori calon. Okey, kita pilih kategori calon. Kemudian kita klik pada nombor telefon ibu atau penjaga satu. Kita pilih kod telefon. Kemudian kita masukkan nombor telefon ibu. Seterusnya nombor telefon. Penting untuk kegunaan SMS. Jadi kita masukkan nombor telefon yang akan kita terima SMS nanti. Kemudian kita masukkan email ibu atau penjaga satu. Kemudian kita masukkan nombor telefon bapa atau penjaga dua. Kemudian masukkan email bapa atau penjaga dua. Seterusnya, ini kita lengkapkan alamat surat menyurat. Kita pilih negeri. Kemudian pilih bandar. Kita masukkan poskod. Kita pilih bangsa. Kita pilih agama. kita pilih agama. Kemudian status OKU, ya atau tidak. Terusnya warga negara, ya atau tidak. Terusnya kita klik status kesihatan. Kita pilih status kesihatan anak kita. Jika kita pilih lain-lain, kita perlu nyatakan jenis penyakit di sini. Terusnya laporan penilaian petaksiran bidaya PBD yang terkini. Pastikan tahap penguasaan yang kita masukkan tadi adalah betul. Jika maklumat semua telah lengkap, kita klik seterusnya. Selepas kita akan masuk ke paparan maklumat penjaga. Jadi kita masukkan nama penjaga. Seterusnya nombor kad penalan penjaga. Warga negara ya atau tidak. Kemudian kita pilih bangsa. Pilih pekerjaan. Kemudian pilih hubungan dengan pemohon. Seterusnya kita perlu lengkapkan maklumat bapa dan juga maklumat ibu. Jika maklumat bapa sama dengan penjaga, kita klik saja pada kotak kecil ini. Dan kita pilih warga negara. Seterusnya maklumat ibu, kita masukkan nama ibu. Nombor kad nalai ibu. Warga negara ya atau tidak. Kita pilih bangsa. Kita pilih pekerjaan. Terusnya kita lihat maklumat pendapatan keluarga. Jadi kita perlu masukkan pendapatan bapa dan juga ibu. Kemudian kita masukkan bilangan tanggungan. Tanggungan termasuk ibu bapa atau penjaga pelajar. Jumlah pendapatan automatik dia akan paparkan mengikut jumlah pendapatan bapa dan ibu. Setelah semua maklumat lengkap, kita klik seterusnya. Dia keluar tertingkap maklumat berjaya disimpan. Kita klik OK. Kemudian kita akan masuk ke paparan pilihan program dan MRSM. Di sini dipaparkan nama dan nombor kad anak. Kita lihat pada bahagian program dan MRSM. Kita klik sila pilih. Jadi kita pilih program yang kita nak mohon. Kemudian kita klik sila pilih MRSM. Jadi kita pilih MRSM yang kita nak mohon. Dia keluar tertingkat, rekod berjaya disimpan. Kita klik OK. Kemudian kita klik sila pilih lagi. Kita pilih program. Kemudian kita pilih MRSM. Dia keluar tertingkat, rekod berjaya disimpan. Kita klik OK. Seterusnya kita klik pilihan ketiga. Kemudian kita pilih MRSM. dah keluar rekod berjaya disimpan. Kita klik OK. Pastikan kita membuat tiga pilihan. Sebenarnya kita lihat zon ujian UKKM. Kita klik sila pilih. Kita pilih zon ujian. Kemudian kita perlu klik pada sayap setuju pihak MARA untuk menempatkan pelajar di mana-mana MRSM bukan pilihan. Jika pilihan di atas tiada kekosongan. Kemudian kita klik seterusnya. Kemudian dia akan paparkan semula maklumat pemohon. Jadi kita perlu semak semua maklumat yang telah isi. Pastikan betul. Kita scroll ke bawah. Dan lihat pada bahagian perakuan pemohon. Tetik pada kotak, saya mengaku semua maklumat yang diberikan adalah benar. Pihak Mara berhak mengatakan tawaran kemasukan ke MRSM sekiranya maklumat yang diberikan tidak benar atau palsu. Senyai tetik pada perakuan penjaga bapa atau ibu. Saya mengaku semua maklumat yang diberikan adalah benar. Pihak mahal berhak matakan tawaran kemasukan ke MRSM sekiranya maklumat yang diberikan tidak benar atau palsu. Setelah selesai semua, kita boleh klik butang hantar. Okey, dia keluar tetikap. Permohonan telah berjaya dihantar. Kita klik OK. Untuk cetak borang permohonan, kita klik pada cetak. Jadi, kita boleh print borang permohonan ataupun kita boleh save FPDS. Jadi sekian saja perkongsian saya pada kali ini. Semoga ia yang, yang bermanfaat. Terima kasih kerana telah subscribe, like dan share. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.